Abu Lais berkata, qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Abu Lais berkata, siapa yang ingin mendapat pahala amalnya di akhirat, maka harus beramal dengan ikhlas kerana Allah tanpa riya, kemudian melupakan amal itu supaya tidak dirosak dengan ujub, yakni bangga diri. Sebab memang selalunya menjaga taat lebih berat daripada mengerjakannya. Ada tiga benda Abu Lais kata di situ, tuan-tuan. Yang pertama, Abu Lais kata apa dia? Abu Lais kata, siapa yang nak mendapat pahala amalnya di akhirat? Beramai di dunia ni, yang kita nak buat balik pi akhirat ni, tuan-tuan. Sebab tu harus diingat, tuan-tuan, apa yang kita buat atas dunia ni, kita nak buat balik dua benda ya. Buatlah apa pun atas dunia ni, carilah apa pun atas dunia ni, Pak Nur Maklong, himpunlah apa pun atas dunia ni, nak buat balik pi akhirat dua benda ya. Yang pertama nama dia pahala, yang kedua nama dia dosa. Tak ada nombor tiga, tak ada nombor empat, tak ada nombor lima. Dua benda ni lah. Yang pertama kita nak buat balik pi akhirat ni apa dia? Kita nak buat balik pi akhirat yang pertama, nama dia pahala. Yang kedua nak buat balik pi akhirat ni apa dia? Nama dia dosa. Kita kumpul kereta mewah atas dunia, mati tak buat balik. Kereta ada sampai 18, 17, 15 buah. Daripada hak buruk sampai hak moden. Kumpul rumah, nak macam mana pun ada. Kita mati tak buat balik, tuan-tuan pun tahu. Tapi tak faham. Tahu tak? Tahu. Tapi duk kumpul tu, simpan duit berkepuk-kepuk. Lebih banyak simpan daripada nak buat balik pi akhirat. Simpan di dunia, lebih banyak daripada nak buat balik pi akhirat. Duk dengar ustaz kata apa yang kita ada kita nak tinggal. Dengar tak? Dengar. Tapi duk cari tahu tu pula. Akhirnya yang nak buat balik ni dosa dan pahala. Imam Abu Lais kata apa dia? Amalan kita kalau nak dapat pahala dia di akhirat, benda yang pertama kena buat apa dia? Yang pertama kena beramal dengan ikhlas kerana Allah tanpa riak. Garih bintang tu. Ikhlas kerana Allah. Yang kedua, lupakan amalan itu. Kita jangan duk ungkit-ungkit dah. Sebab apa dia? Tak mau amalan itu dirosakkan dengan apa dia? Ujub, yakni bangga diri. Iblis ni, Pak Long, syaitan ni dia main carilah kot mana pun nak bagi pesong juga niat tu. Duk semayang sunat, habis semayang maghrib tadi ni buat semayang sunat. Elok dah, tak ada apa dah. Sampai tang tahiyat tu dia pergi kacau. Dekat tahiyat tu dah. Tahiyat tu pun dekat-dekat innaka amidu majid dah. Dia cuit hati kita. Perak dia kata, ish aku rasa dalam masjid ni tak berapa orang hak semayang sunat macam aku ni. Oh, dia mula. Ada tak belum? Ada, dia main. Dia tengok hang ni jenis prebek, dia hantar prebek. Hang ni jenis corporal, dia hantar corporal. Kalau hang ni jenis major, dia hantar major. Kalau hang ni jenis apa dia? Brigadier General, dia hantar Brigadier General kat kita. Duk semayang elok dah. Duk semayang tu elok dah. Dia mat. Mesti orang tengok aku, dia kata aku rajin. Jahanam. Jahanam. Sebab apa dia? Memang selalunya, ni poin penting ni, Abu Lais kata, menjaga taat lebih berat daripada mengerjakannya. Hak ni Imam Abu Lais kata, nak menjaga ketaatan kepada Allah lebih berat daripada nak mengerjakan ketaatan. Saya ulang, nak memelihara, nak menjaga, nak istiqamah dalam melakukan ibadat ni lebih berat daripada kita buat ibadat. Faham tak? Awak muka tuan-tuan macam kena COVID ni, apa siapa ni? Dia buat menu tengok. Kita tak semayang subuh. Contoh, contoh. Tengok tuan-tuan ni jenis semua kaki semayang subuh. Tu pun baru berapa tahun, dulu tinggal selera. Kita tak semayang subuh, nak semayang subuh. Payah ke tak? Tak payah. Kunci jam. Kunci handphone, kunci alam. Tak cukup sebiji, buah dua. Tak cukup dua, buah tiga. Tak cukup tiga, buah empat.
Set. Kalau sini subuh pukul berapa? Subuh pukul berapa? 5:54. Dia awal dapat luna. Maghrib pun pukul berapa maghrib? 7 minit. Tujuh seminit saya duduk di taping. 7 minit tadi duduk di taping tu. Cepat sungguh. Bukan salah saya lewat tau. Maghrib awal. Dah tuan-tuan duk ikut kuliah saya. Okey, 8 start nak. Lah maghrib awal nak buat macam nak. Tu pun saya keluar rumah pukul 4 tadi. Tuan-tuan tak pukul 4. Nak main mengajar tuan-tuan ingat senang. Pukul 4 kena keluar dah. Maghrib awal. Subuh 5:54. Kita kunci jam 5:50. Ni nak mula bangun sembahyang subuh ni. Tak pernah bangun sembahyang subuh. Nak bangun kunci jam 5:50. 5:50 4 biji handphone bunyi keteng-keteng-keteng-keteng. Hak lagu Paria, hak lagu Arab, hak lagu Tamil semua duduk dah ni. Genang keling, genang Arab, genang Melayu, genang Indun. Semua bunyi ni. Hak tak bunyi genang siam pasal sempadan tak buka lagi. Duk bunyi belakang ni. 5:50 kita pun bangun. Tuan-tuan sebut siam gelak elok ana. Rindu kan? 2 tahun dah tak pergi. Tapi tak tahu lepas cerita. Adik-beradik kot belah dan nak nombor berkat balik habis ke Chiang Mai, Chiang Rai ada belakang tu. Nak mai pun dah pergi cari adik-beradik baru pula. Ha? Aduk beda mengurut. Aduk tolong suap. Adik-beradik belakang belah tu tuan-tuan. Bunyi belakang ni 5 biji. Handphone ni bunyi belakang. Genang Arab, genang Tamil, genang semua ni. Kita pun bangkit lah pukul 5:50. Mandi apa pukul 6 sampai 6 suku semayang di Masjid Gopeng Lama. Di Lama Gopeng ni pun semayanglah subuh. Tapi tuan-tuan nak istiqamah tiap-tiap hari nak bangun tu bukan benda yang mudah. Kalau tak buat, nak buat mudah. Nak istiqamah buat tu yang payah. Nak istiqamah buat tu yang susah. Nak istiqamah melakukan ibadat yang kita kerjakan, ini yang sukar. Tu kata Imam Abu Lais, nak melakukan ketaatan tu mudah, tetapi nak menjaga tu yang payah. Abu Bakar Al-Wahhab